Unggul. Kita topet ya? Ya, kita sekutan ke. Yang tengah ya, dah? Saya kiri. Okay. Enggak ya? Enggak. Okay. Kena ke. Jadi, dah. Oke? Okay? Sini kan dah. Tu sih. Yang di. Oke, oke. Sudah ya. Oke, kena ni. Dia dah. Oke. Seven. Mas ya? Ya. Tep. Zombatan. Sembit. Oke. Okay. Asyik. Hah? Wes. Wes ya. Tetap jembatan. Kena dan iya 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 itu rasa makan kacang, Mali. Mali.